Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, marilah sama-sama kita mulakan rumah ilmu kita ni dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada malam ini sama-sama kita akan mendengar satu kupasan oleh Tuan Guru Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari dalam karnival Maulidur Rasul yang dianjurkan oleh Surau Al-Hijrah Kota Warisan. Tajuk kita pada malam ini, kita nak bincangkan tentang Syiah dan pertentangannya dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi sebelum kita mulakan, nak tanyalah, ada tak orang Syiah di sini? Boleh tolong angkat tangan. Kok-koklah datang untuk berdialog dengan Ustaz, Tuan Guru kita, untuk mendapatkan penjelasan ataupun apa-apa, nanti kita boleh bincang sama-sama. Sebelum saya menyerahkan kepada Al-Fadhil Tuan Guru Ustaz, saya nak kongsi sedikit cerita. Seorang imam dari kalangan mazhab Maliki, minta maaf saya lupa nama dia, tetapi kalau kita baca dalam kitab-kitab usul fiqh kita akan jumpa cerita ni. Imam ni dia bela anjing kat rumah dia. Jadi orang tanya, wahai syekh, wahai imam, kenapa kamu seorang imam besar mengambil anjing untuk menjaga rumah kamu? Dia ada dua versi sebab kenapa imam tersebut mengambil ataupun bela anjing. Versi pertama, katanya pada zaman beliau ramai pencuri yang suka masuk pecah rumah dia. Itu versi pertama. Yang kedua ni yang seronok ni. Versi kedua menyatakan imam tersebut mengambil anjing untuk menjaga rumah beliau kerana bimbang dikacau oleh orang-orang Syiah. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu tentang Syiah, baik ke mereka, jahat ke mereka, ataupun bagaimana, tengok daripada cerita ni pun kita dah tahu. Dan sambungan daripada cerita itu, sebenarnya jawapan imam tersebut, dia kata, kalaulah Imam Malik sendiri hidup zaman ini, jangan kata anjing, dia akan ambil ataupun dia akan bela harimau untuk menjaga keselamatan. Jadi untuk ulasan yang selebihnya kita serahkan kepada Al-Fadhil Tuan Guru Ustaz Nuruddin, dan dengan itu majlis dengan berbesar hati menjemput Al-Fadhil Ustaz untuk menyampaikan kuliah beliau pada malam. Dipersilakan. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bi khair, amma ba'. Ucapan jutaan terima kasih atas peluang dan kesempatan yang diberikan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Jalla wa'ala. Sebelum dengan kita menghubungkan perbincangan kita dengan Syiah dan juga kesan dan bahayanya, patut dan wajar dengan kita mengenali keindahan ideologi dan akidah umat Islam Ahli Sunnah wal Jamaah, di mana dengan kebangkitan daripada Nabi akhir zaman, yang jarak waktu antara baginda dengan para nabi-nabi yang terdahulu itu sampai sekian ratus tahun, yang kalau seandainya dengan manusia itu dibiarkan dengan akal, pemikiran dan juga dengan rasional mereka, apakah semakin ke depan akan semakin bagus dan juga semakin sempurna? Apakah semakin ke depan akan semakin mengenali mereka tentang hakikat hidup dan juga tentang tujuan dan matlamat
Kenapa dengan kita diciptakan oleh Allah Jalla wa'ala? Ini dapat dibuktikan dengan perputaran waktu dan juga dengan perkembangan sejarah. Ternyata justru perputaran waktu dan juga dengan perjalanan sejarah dan dengan kemampuan otak berpikir dan leluasa logik dan rasionalnya manusia masih belum mampu untuk memperkenalkan kepada mereka tentang hakikat yang sebenarnya. Yang sehingga disebabkan karena dengan akal pemikiran yang sesehat apapun, yang secerdas apapun, yang sejenius apapun, tidak akan mampu membawa manusia kepada hidayah atau juga kepada petunjuk Allah Jalla wa'ala dan juga kepada agama yang sebenar. Karena itulah Allah utus Nabi akhir zaman yang dengan agama dan juga dengan ideologi, ajaran syariat dan juga dengan pedoman hukum yang dibawa oleh beliau, ini tidak lagi yang sifatnya tempatan, tidak lagi yang sifatnya untuk sementara waktu, tapi yang universal untuk selama-lamanya dan juga untuk segenap lapisan umat manusia. Dengan tidak ada yang terkecuali, dengan tidak ada yang tidak terpaut dengan pedoman dan juga dengan bimbingan hukum hakam Allah Jalla wa'ala. Jadi dengan kebangkitan daripada Nabi akhir zaman, kalau matlamat dan tujuannya adalah untuk hidayah, untuk membimbing, untuk membawa manusia kepada kebaikan, mengeluarkan mereka daripada alam kegelapan kepada alam yang terang benderang, membawa kepada kebenaran, membawa kepada keadilan, membawa kepada kebijakan, yang tentunya satu persatu daripada gejolak kehidupan manusia daripada waktu ke waktu itu akan berubah. Maknanya kita harus diperkenalkan dengan satu undang-undang yang universal yang mampu untuk menanggung